Let's learn the alphabet sounds. A. A. Apple. A. Apple. B. B. Ball. B. Ball. C. K. Cat. K. Cat. D. D. Dog. D. Dog. E. E. Elephant. E. Elephant. F. Fish. Fish. G. G. Goat. G. Goat. H. Hat. Hat. I. I. Igloo. I. Igloo. J. J. Jam. J. Jam. K. K. Kangaroo. K. Kangaroo. L. L. Leaf. L. Leaf. M. M. Mouse. M. Mouse. N. N. Nest. N. Nest. O. Ah. Orange. Ah. Orange. P. P. Pig. P. Pig. Q. Cool. Queen. Cool. Queen. R. R. Rainbow. R. Rainbow. S. S. Sun. S. Sun. T. T. Turtle. T. Turtle. U. Umbrella. Umbrella. V. V. Vase. V. Vase. W. W. Wagon. W. Wagon. X. X. X-ray. X.
X-ray. Why? Y. Yellow. Y. Yellow. Z. Z. Zebra. Z. Zebra.